Kak Ibi nampak tak ada kamera kat tengah-tengah tu? Ada empat segi eh? Speaker off. Dekat bawah ada speaker. Lepas tu tengah tu ada gambar kamera. Sebelah dia ada yang gambar merah tu. Okay, so, Kak Ibi tekan. Tekan yang tengah yang tu. Yang tengah-tengah tu. Ha. Kan? Dan aku tinggi. I don't know. Ni. Okay. Ni. Ni. Betul. Sini. Sini. Okay, dah tukar location. Pergi tak sebab sini? Saya ingat, dek. Okay. Muka KB center. Ni masih ingat macam mana ke? Masih ingat. Mama pegang lah, Lala. Nanti dia tak terjejas ke? Ha? Tak nampak. Cuba tanya dengan Aunty Zurin. Biarkan je lah eh. Alamak. Ha? Mana? Biarkan. Boleh pakai macam ni Zurin? Zurin macam mana? Mama memang macam tu. Nanti Aunty Zurin nak nampak Mama. Ya. Dia kena itu, dia kena selfie, Ya. Ada selfie. Ada selfie dah. Okay, yang ni okay. Tapi KB nak pegang je ke KB nak nak letak? Can you take another? Macam mana letak eh? Letak kat mana? Macam ni okay tak? Okay. Sekejap, sebab memang nak letak sini. Bukan ni lah. Manalah benda lah ni. Ulah kan? Okay. So KB just cakap. Okay. Dia try. Kau bergerak. Mama ni nak pergi cari fokus ni lah. Janganlah gerak. Tengok dia. Ya Allah, macam mana aku nak cakap budak ni? Okay. Lepas tu kan Kak Abby. Okay, sebelum tu Zurin kena screenshot Kak Abby ni. Hantar report. Okay. 1, 2, 3. Okay. Okay. Okay, Kak Abby dah ready sebab kejap lagi dengan Datuk pun kita akan test dulu. Boleh? Kak Abby nampak kan Zuri ada tekan record tu? Cuma Kak Abby tak tahu. Cuma Kak Abby tak tahu berapa minit je. Zuri yang tahulah berapa minit. Macam sekarang, berapa saat baru. Okay. Sebenarnya ini pengalaman pertama, so tak reti nak perbandingkan. Tapi macam macam nak kita nak kudara tapi kena tengok suasana jugalah. Kan? Kalau kita ready, orang yang tak ready tak boleh buat kan? Betul tak?